pergi Pakistan naik ni saya. Jumpa sepupu you. Kan saya. Bila kita nak pergi saya? Bila nak pergi Pakistan saya? Cang. Hai. Sawadika. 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 Bangkok. Tunggu husband kita tengah check in. Sayang. Small room, small. Today small room. Sayang. Yeah. Dah jumpa pulut. Pulut. Dengar. Siapa kita pulut, main pulut, Bangkok pulut, nak pulut, minta pulut, masuk pulut. Pulut. Mana boleh ni saya? Tak boleh ke? Tak boleh. Tak boleh saya. Sayang. Ingat semua benda boleh ke? Ni baru boleh. Nah, dah halal. Kita makan Indian food. Royal India. Sampai pula dah kedai kecantik saya. Kedai kecantik. Tengok dia punya bunga-bunga ni. Sesuai sangat kalau buat cafe dekat dekat KL. Konsep macam ni. Kita tengok kuih-kuih dia. Kuih-kuih dia. Masya Allah. Ada tak kuih pisang yang makan hari tu? Tengok kuih dah. Ni dia. Ni wajib makan hari ni. Sedap je off. Sedap semua. Hai. Assalamualaikum. Sambil tunggu masuk waktu duha. Selepas duha nanti kita nak pergi breakfast. Okay. Tu plan ni pertama lah. Lepas solat nak pergi breakfast. Tapi nampaknya gawai kita tu dah kecundang tidur balik. Sayang bangun sayang, kita nak pergi makan ni. Cuaca nampaknya mendung. Semalam pun hujan satu hari. Agaklah hari ni tak hujan. Nak pergi catu-cap. Tengok kosong lagi tempat breakfast. Tak dor. Okay, bilik-bilik kat sini tengah buat renovation. Kalau dah siap bilik ni, maksudnya kalau kita dapat bilik bawah ni, buka pintu tu masuk dalam swimming pool. Nantilah kalau dah siap, nanti nak bawa anak-anak cucu datang holiday kat sini. Ini tempat dia. Eh, tengok. Tempat kita makan tadi kat situ. Tempat makan ni dikelilingi oleh swimming pool. Masih kosong lagi ya tempat makan. Sebab dekat hotel ni banyak Arab. Jadi orang mungkin masa dia orang yang tak boleh nak sesuai lagi. You nak swimming? Tengok ni. Apa tu? Swimming pool untuk budak-budak kecil. Comel. Seronoknya kalau boleh bawa budak-budak datang sini ni. Ramai-ramai. Wak Inara, Yusuf, Idris, Jaden, bawa Bilal. Semualah satu family insyaAllah. Kata nak terjun tadi, tidur situ pula dah. Dia orang tengah upgrade semua bilik-bilik.